So this is question number 12. Okay, so let's read this question together. Okay, so dia kata dekat situ, if y equals to sine in bracket x square plus 1. Okay, so you are given a function with a trigo function. Okay, and then dia cakap dekat situ, show that x d square y dx square minus dy dx plus 4x cube y is equals to 0. So soalan minta kita show that this equation is gonna be equal to 0. Okay, so macam mana kita nak solvekan this kind of question? Kita kena buat dia one by one. Maksud one by one is you need to first find what is dy dx. So awak kena cari dulu yang pertama dy dx. Okay, and then yang kedua awak akan cari the second derivative pula lah. Okay, so macam mana nak cari the first and second derivative ni? So obviously daripada function asal yang kita dapat kat sini. Function asal yang soalan bagi, this one. Okay, so you need to find the first derivative and then you need to find the second derivative. So bila dah dapat dua tu, you just need to substitute them back into this question, into this equation, sorry. And then dia mesti sama dengan kosong. So kalau tak sama dengan kosong, mesti ada salah mana-mana kat awak punya pengiraan derivative tu. Okay, sebab dia dah kata kat situ dah, you need to prove it. So mesti betul punya, mesti akan dapat 0 juga somehow. Okay, so jom let's try to do this question. Okay, so for your information, this is the example of PSPM question. So nanti akan, awak akan banyak jumpa soalan yang minta awak show. Okay, so dia bagi awak satu function yang macam ni. Okay, so kadang-kadang dia bagi dalam bentuk trigo, kadang-kadang dia bagi dalam bentuk combination of exponential dengan ln. Okay, so and biasanya dia memang akan bagi an equation untuk awak masukkan nilai first and second derivative and you need to show it equal to 0. Memang mostly akan ada soalan macam tu lah dalam setiap PSPM. If I'm not mistaken. Okay, so jom. Without further ado, right? So kita nak cari first derivative dulu. Okay, so kalau tengok dekat sini kita ada trigo function. Okay, so let's recall back macam mana kita nak differentiate a trigo function. Okay, so first saya akan tulis dulu lah. Kita nak cari apa tadi? Kita nak cari dy dx. You want to find dy dx. Okay, so bila kita differentiate sign, kita dapat apa? What do we get when differentiating sign? Cos. Cos, exactly. Okay, so differentiate sign, awak akan dapat cos. So tulis the cos and then you copy everything that is inside the bracket, which is x square plus 1. Okay, tapi adakah awak dah settle dekat sini? Have you finished differentiating everything? No, you have to differentiate inside the bracket also. Yeah, exactly. Okay, so you need to always remember to always differentiate whatever that you have inside the bracket. Okay, so tak kisahlah dia ln ke, dia exponential ke, dia function biasa ke, dia trigo function ke, kalau dia duduk dalam bracket, awak mesti sentiasa factorize kan. Bukan factorize, sorry, you need to always differentiate dia. Okay, so sekarang kita nak differentiatekan dx x square plus 1. Okay, so this one tak payah tulis pun tak apa. Boleh je awak nak terus differentiate and then you will get 2x. Nak terus tulis 2x pun tak ada masalah. Okay, so saya saja nak tulis dx x square plus 1 so that awak nampak apa dia punya proses sebenarnya. Right, so let's just copy back this. Saya ada cos x square plus 1. Okay, and then you need to multiply it with 2x. Okay, so 2x ni saya letak kat depan lah. Dah tak boleh simplify. This is the simplest form ever. Okay, so settle dekat sini. Sekarang kita nak buat second derivative dia pula. Okay, so second derivative, how dx square. Okay, so ini maksudnya second derivative lah. Right, so kalau awak tengok dekat awak punya function dy dx sekarang ni, macam mana awak nak cari dia punya second derivative? What rule do you need to use?
Kena guna rule apa? Product rule. Yes, okay, thank you. Alright, so kita akan gunakan product rule. Alright, everybody wake up, wake up. Okay, so kita kena gunakan product rule. Okay, so kenapa product rule? Sebab kita ada dua function yang didarabkan. So ini function pertama kita. This is just a linear. Okay, so normal function tanpa melibatkan trigo, exponential or apa lagi satu, ln. Okay, so this one adalah satu lagi function yang melibatkan cos. So dua function ni dia adalah a split function. So that's why kita kena gunakan product rule. So the first one on the left is U, the second one is the V. Okay, so saya ke bawahkan sikit dulu my subject, right? And then I write my U as 2x. So we want to find U prime. So U prime is equals to 2. You just differentiate 2x with respect to x, you will get 2. Okay, and then for your V pula, so V kita is equal to cos x square plus 1. Okay, so how to differentiate cos? Cos dia terbalik sahaja dengan sin tapi dia kena letak negatif. Okay, so maksudnya differentiating cos will give you a negative sign. So awak akan dapat V prime is equals to negative sign, and then in bracket salin sahaja x square plus 1. Okay, and don't forget to also differentiate whatever that you have inside the bracket yang tepi sign tadi. Okay, so awak akan dapat 2x, sama je macam yang atas tadi. So you need to multiply it with 2x. Okay, so saya letak terus 2x ni dekat depan. So you know where do we get this 2x already. So saya letak dekat depan. Saya rearrange back. Sorry. Okay, settle. So saya dah ada U, V, U prime dengan V prime. So sekarang kita nak gunakan product rule. So jangan careless dekat sini. Okay, so kalau product rule dia simpler sikit sebab proses dekat tengah-tengah dia tu tambah bukan tolak. Okay, so apa formula dia yang kita akan guna adalah V U prime plus U V prime. Okay, so jangan tersilap combination. Dia mesti U lawan dengan V prime and then V lawan dengan U prime. Okay, so let's just substitute everything that we have into this formula. Okay, so V saya adalah cos x square plus 1. So I have cos in bracket x square plus 1. Right, and then V times with U prime. So U prime apa? U prime adalah 2. So darabkan dengan 2. Okay, and then tambahkan dengan UV prime. So U is 2x. And then V prime is yang dekat sini. Okay, so saya copy je, paste. Okay, so let's simplify this one. Boleh ke kita nak simplifykan dia? Right, so apa yang saya ada dekat sini, saya ada cos x square plus 1 darab 2. So we put the constant in front. Okay, so you always need to put the constant in front. And then salin sahaja yang lain-lain tu. Okay, and then this one kita ada negative. Okay, so you have negative over here and then you have 2 times with 2. So awak akan dapat negative 4. Okay, and then you have x times with sine in bracket x square plus 1. Okay, settle. Boleh tak nak simplify lagi? Rasa macam tak boleh dah. Yeah, so this is the simplest form yang kita boleh buat. Okay, so dah settle. So we already found our first derivative and second derivative. Okay, so saya dah ada first derivative. This is my first derivative. And this is my second derivative. Okay, so ini adalah dua benda penting yang kita perlukan untuk kita proofkan kita equation. Okay, so saya tulis dekat sini from left hand side. Okay, apa yang saya ada dekat situ, I have x. And then multiply it with the second derivative. So second derivative is this one. Let me just copy everything. Paste it here. Okay, and then jangan lupa letak bracket.
Okay, so bracketkan everything. Right, and then kita ada tolak dengan first derivative. What is my first derivative? First derivative yang dekat atas ni. So copy and paste it here. Okay, and then plus 4x cubed y. Okay, so jangan buat equal to 0 lagi. You don't do it like this. Okay, so equal to 0 ni tak perlu nak tulis lagi. Jangan. Okay, so kita baru nak proofkan dia sama dengan kosong. So you don't write equal to 0 awal-awal. Okay, so padam balik this one. Right, and then jom kita try proofkan dia. So macam mana kita nak proofkan, apa yang kita boleh buat is, okay, so we can expand this one. Oops, sorry. Mana dah tadi? This one. Okay, so this one we can expand it. This one masuk dengan this one. Okay, let me, okay, ni expand. This one pun awak boleh expand. So apa awak dapat dekat situ? You will get 2x times cos x square plus 1. Okay, and then minus with 4x square sine x square plus 1. Okay, so minus with 2x cos x square plus 1. This one tak berubah apa-apa. Copy and paste it here. Okay, so this one dekat hujung sekali ni, apa yang awak boleh buat kat dia? What can you do to this? Sub in y cosine x square plus 1. Yes, betul. So kita akan substitute the value of y masuk ke dalam kita punya line. Okay, so this y, sekejap saya guna highlighter lain. Okay, so y yang ini dia ada equation tadi asal-asal dia. Yang warna hijau tu lah, saya warna hijau juga. Okay, so kita akan gantikan yang hijau saya highlight ni dengan apa yang saya ada dekat atas ini. Alright, so let's substitute the y that we have. So kita akan dapat tambah 4x cube. So y saya apa tadi? Sin x square plus 1. Tapi kenapa saya rasa macam tak dapat proof? Sekejap Okay, so saya ada tersalah tulis saya rasa ni. Sebentar. Oh, okay. Saya tertinggal something. Right, so tengok balik dekat atas. So kita ada x dekat sini dengan x dekat sini. Okay, so this one supposedly ada square. So ada square dekat atas dia. So dekat bawah ni pun akan ada square. So yang ni akan jadi kuasa 3. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, you can actually cancel out everything. Okay, so this one 2x cos x square plus 1, you cancel it with this one. Okay, and then lagi satu yang ini kita cancelkan dengan yang hujung sekali. Okay, so dapatlah sama dengan 0. Shown. Buruknya shown kan. Alright, that's all. Soalan lagi ke? Okay. Ada soalan tak? Okay. Alright. So, soalan ni awak kena banyak buat latihan. Okay, sebab memang akan keluar nanti masa exam. So, kalau tengok dekat dalam buku tutorial. Alhamdulillah. Sorry guys. Excuse me. Okay, so kalau tengok dekat dalam buku tutorial, right? So, dekat dalam 9.3 hanya ada dekat nombor 12 sahaja, the proving part. Okay, kalau tengok dekat soalan extra questions akan ada dekat this one. Dekat sini, nombor 2 ada. Okay, and then nombor apa lagi ada? Nombor 7. This one, ada show juga. Okay, so antara 3 soalan ni lah kiranya. Okay, so you need to do all these questions to practice soalan-soalan yang bentuk show tadi tu. Okay, so soalan-soalan macam ni memang akan keluar masa PSPM. So awak mesti biasakan diri awak. Cari first derivative and then cari second derivative. So masukkan dalam equation mesti dapat apa yang dia nak kita showkan.
Okay, so itu sahaja untuk soalan nombor 12. Alright, so kita teruskan kepada soalan lain. So dekat dalam message, chat message, ada Florence cakap soalan 9A and 10C. So 9A, saya patah balik ke belakang. Tengok sikit, 9A, alright, so 9A dengan 10C. Okay, so 9A tu, the answer given to you is actually incorrect. So jawapan yang bagi dekat belakang tu salah sebenarnya. Florence dapat jawapan apa? For 9A. Panjang lah Miss jawapan saya. Panjang ke bawah? Okay, so kejap dapat tak sama mata saya? Oh, sorry, bukan this one. Chapter 9. Okay, so 9A kan? 9A, 9A. So this one, dapat tak sama macam ni? Yes. Dapat? Okay, so this is the correct answer. Okay, so everyone pun sama. Siapa-siapa yang dah try this question, supposedly awak dah try, saya dah minta awak buat. So the correct answer is this one, 8 over e power of 2x plus e power of negative 2x square dekat luar. Okay, so check back your answer and your calculation. You are supposed to get this one. Okay, so saya teruskan dengan soalan tensi. Okay, so jom kita sambung tensi. Tensi is this one. Okay, so soalan ini saya tak perasan sebenarnya dia dah termasuk dekat dalam 9.4 implicit differentiation sebenarnya. Okay, so kalau ikutkan dalam syllabus, awak memang tak belajar how to differentiate x and then you have also the power x juga. So kita hanya belajar x power a constant ataupun kita belajar a constant power of x. So kita tak belajar x power of x. So yang ini sebenarnya dia dah masuk dalam implicit differentiation. Okay, so saya terpaksa skip dulu this question. Nanti saya akan discuss balik dengan awak. So this part is actually 9.4 already. Sebenarnya dia 9.4 dah. Okay, so nanti get back to me kalau still ada problem in 9.4. So nanti kita akan discuss soalan ni. Okay, so selain daripada itu, selain daripada ini, ada tak lagi soalan lain? Do you have any more questions for chapter 9.3? Tak ada? 10A boleh Miss? 10A, boleh? Sebab saya tidak dapat 2 tan X. Okay, boleh. So kita tengok 10A. 10A. Okay, so soalan cakap dekat sini, find dy dx of the following. So you just need to find the first derivative saja. Okay, so bila kita tengok dekat kita punya soalan sekarang, so what rule are you gonna use? Apa rule yang awak kena guna? Product rule. Yes, exactly. Okay. So, product rule, kita kena guna product rule sebab apa? Sebab kita ada dua jenis function yang berbeza. Okay. So, product rule, dia biasanya orang akan guna dia bila awak ada dua jenis function yang berbeza lah, yang didarabkan. So, dekat sini, you have exponent times with a trigo function. Okay. So, memang kita akan gunakan product rule lah. Right. So, our u is gonna be e power of 2x. So, u kita is e power of 2x. And then our v is the rest lah yang dekat belakang. So, which is tan x. Okay, so bila kita differentiatekan u, okay, so u sekarang adalah exponential function. So, ingat balik macam mana cara nak differentiate exponential function. Okay, so dia simple je. Copy back your question. So you have e power of 2x. So derivative of power awak akan dapat 2. So I'm going to put 2 in front sebab dia constant. Settle. Ini sahaja. So exponential adalah benda yang paling senang untuk awak differentiate sebenarnya.
Okay, so for three co-functions pula, for tan, okay, so you need to remember lah untuk sine, untuk cos, tangent, cotangent, cosecant dengan secant. Bila kita differentiate, kita akan dapat apa? Okay, so specific, dia ada specific function dia. Bila kita differentiate tu, terus akan dapat jawapan apa. So tak perlu nak proofkan dah. Okay, so just remember that part only. Tak silap saya, kalau dalam exam PSPM, dia hanya bagi awak differentiate of sine, cosine dengan tangent sahaja. Ya, yang basic sahaja. Yang reciprocal dia tak akan bagi apa dia punya hasil derivative. Okay, so yang lagi tiga tu awak kena hafal lah. Okay, so for tangent, bila kita differentiate, what do you get? Second square. Yes, exactly. So we will get secant square. Okay, so settle lah dekat situ. So you already have U prime, V and also V prime. So sekarang masukkan sahaja into the formula of product rule, Sasul. Okay, so kita akan tulis dy over dx. Okay, so you need to make sure awak tulis subjek yang betul tau. Saya memang suka tekankan this one. So once awak dah mulakan proses differentiate, you need to change your subject. It cannot be y anymore. Okay, sebab awak dah start differentiatekan dia. Okay, so once awak differentiatekan yang belah kiri, yang belah kanan pun semua mesti kena differentiate juga. Tak boleh differentiate salah satu sahaja. Okay, so everything needs to be differentiated together. Dia mesti sama-sama. Okay, so kalau contohlah, kalau saya sebagai pemeriksa kertas, okay, saya akan tolak markah lah sebab dia macam jalan kerja dia kurang tepat. Okay, sebab macam dia tak faham sebenarnya dia dah mulakan proses differentiate tapi dia tak tukar subjek lagi. Okay, so dia akan dapat full mark tapi in the end akan tolak satu markah sebab kerja kurang sempurna tak silap saya. Dia punya remark lah dekat situ. Okay, so mesti pastikan you write the correct subject. Saya akan ingatkan awak benda ni berkali-kali sampai awak ingat dalam kepala awak sampai mati. Okay, so sekarang masukkan sahaja dalam formula, right? So formula kita adalah VU prime. Okay, so by now sepatutnya awak dah ingat dah formula product rule apa. So kita akan start with VU prime. So what is V? V is tan X. Tan X. Okay, and then U prime. What is U prime? So U prime is 2 e to x. This one. Okay, and then plus with uv prime. So what is u? U is e to the power of 2x. Okay, and then multiply with v prime. So v prime is secant square x. Settle. Okay, so sekarang apa yang kita nak buat? We just need to simplify kan. So cara nak simplify basically senang je. So awak kena bawa constant ke depan. Kalau ada banyak-banyak constant, then you just combine the constant. Okay, so in this case, we just need to bring these two in front sahaja. Okay, so yang lain-lain tu boleh stay je. So apa yang saya akan dapat is I get 2 and then saya letak tangent x. So multiply with e power of 2x and then plus with yang dekat belakang ni saya copy dan paste sahaja. Yeah, that's it. Okay, tapi kalau nak cantik kan sebenarnya this one kita akan letakkan exponent power of 2x ni ke depan. Okay, sebab nanti kita akan confuse sama ada this exponent ni is it the multiply of x with the exponent or the tangent x with exponent. Okay, so sepatutnya dia adalah tangent x kan. Okay, so kalau tak nak confuse, you just bring this one in front. Settle. Okay, so ini adalah jawapan akhir kita. Alright, boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Okay, so that's all for question 10A. Okay, so ada tak lagi masalah lain? Senang chapter 9.3 ni. Siapa rasa senang nak tengok tangan sikit? Can I see hands? Seorang je angkat tangan, pasal dah turun dah. Yang lain? What do you guys think of 9.3? Susah, Miss. Oh, susah. Ya. Nicholas kata susah. Okay, so yang lain? 50-50, susah. Boleh lah.
Tak ada masalah dengan mengingat formula. Formula apa tu Halim? Dia tak banyak sangat formula tak silap saya. Dia hanya formula quotient rule and then formula product rule. So probably macam mana apa hasil derivative of trigo. Itu sahaja saya rasa. Okay, so kalau bab formula ni memang saya tak boleh tolong lah. Saya memang tak boleh nak bantu awak cara mengingat. Okay, tapi what I usually do is saya suka tulis semua formula yang ada dalam satu kertas. Okay, and then saya tulis dalam satu kertas tu, saya akan letak dekat tepi every time saya nak buat soalan matematik. So, setiap kali saya nak buat, saya akan refer. Okay, so bila awak refer benda tu selalu, you can actually remember formula yang ni duduk kat mana? Duduk kat belah kiri, atas. Okay, so formula yang ni duduk kat mana? Duduk kat belah kanan, bawah. Okay, so nanti lama-lama awak akan ingat benda tu dalam awak punya kepala. Awak boleh bayangkan dia duduk kat mana. Okay, so itu apa yang saya buat lah yang pertama. Okay, so yang kedua apa yang saya buat is every time saya nak guna formula tu saya akan tulis balik. Tulis je selalu. Tak kisahlah product rule ke, quotient rule ke. Okay, so selagi saya tak ingat benda tu saya tulis je. Sebab benda tu pun membantu juga sebenarnya. Okay, so once awak dah biasa dengan benda tu, so awak dah ingat sendiri dah sebenarnya. Dah tak perlu dah nak tulis ataupun dah tak perlu nak ingat dah. Dia akan datang sendirinya. Gitu. Okay, so nanti boleh try. Right, so tak banyak pun sebenarnya formula. Okay, so you can do this Halim. Alright, everyone pun. Right, so Fatin ada tanya, boleh ke kita nak factorize the final answer? Boleh, tak ada masalah. Okay, sebab soalan dia cakap, you need, biasanya, bukan biasanya lah. Okay, so soalan matematik, kita mesti sentiasa simplify the final answer. Okay, so selagi kita boleh simplify, selagi tu kita akan simplifykan. Okay, in this case kita boleh factorize. Kalau ikutkan, factorize tu tak memberi makna simplified answer pun. Okay, so dia still bagi saya bentuk sahaja berbeza. Tapi dia still okay je kalau awak nak biarkan jawapan macam ni. Or you can also simplify the e power of 2x keluar. Tu pun boleh juga. Maksudnya kita factorize bukan simplify. Okay, sini saya tuliskan untuk awak. So beza dia hanyalah we take out the e power of 2x. So what I have inside the bracket is 2 times x. And then plus with secant square x. This one. Okay, so if you want to leave your answer like this, okay, tak ada masalah. So if you want to leave it like this one pun okay, dua-dua diterima as your final answer. Tak ada masalah pun. Okay, sebab dia tak cakap, dia tak kata macam you need to prove this one sama dengan this one, okay. So kalau lah soalan tu minta awak prove, so you need to prove that the first derivative is equal to this one. So obviously you need to factorize lah. Okay, kalau dia just cakap find the first derivative, so both answers are accepted. Dua-dua diterima. Okay, jelas ke? Okay. Alright, so itu sahaja untuk nombor 10. Ada tak lagi soalan lain? Tak ada? Kalau saya bagi quiz, full mark kan ni? Oh, tak ada jawapan. Okay, so kita tengok 10F. Okay, kejap tiba-tiba banyak pula kat situ. Okay, so 10F dengan 10E. So kita ada masa lagi berapa minit ni? Around 12 minutes. Ada 12 minit je lagi masa. Okay, so let's take a look first at 10E lah. Tengok kejap. So kita ada soalan 10E dengan 10F. Saya bincang terus daripada saya punya jawapan tutorial, boleh tak? Saya tak tulis. So saya discuss terus berdasarkan marker working. Boleh Okay. So 10E and then 10F lah. Mana jawapan saya? This one. Saya dah buat rasanya. Okay. So this is my 10E. Let's take a look at this one first. Okay. So focus on the right part. Okay. So kita ada trigo function, cotangent. Okay. And then 4x square plus 1. So dekat sini saya guna rule apa? What rule am I using here?
Nampak tak dekat sini? Saya guna rule apa? Chain rule. Yes, exactly. So I'm using chain rule dekat sini. Okay, so kenapa saya gunakan chain rule? Sebab saya rasa dekat dalam ni dia macam complicated. This whole thing inside here, it's a bit complicated. Not really complicated lah, tapi saya boleh memudahkan dia dengan menggunakan chain rule. Okay, so bila saya gunakan chain rule, so you need to remember to always let everything in terms of you. Okay, so maksud saya is, kalaulah contohnya awak nak ambil this one as you. Boleh? Tak ada masalah? Okay, so asalkan kita bila gantikan you masuk ke dalam, so semua akan jadi in terms of you, not combination of you and X. Okay, so sekarang dekat sini saya ambil semua yang dekat sini. Termasuk sekali dengan kuasa 1/2 tu. Okay, so saya jadikan dia sebagai U. Right, so bila dah gantikan yang warna merah tu as U, so kita akan dapat Y equals to cot U lah. Right, so bukan cot U, it's cotangent U. Saya tak dapat awak pun. Okay, so cot U dekat sini, this one. Right, and then kita akan differentiate macam biasa saja. Saya besarkan this one. Right, so kita differentiate macam biasa. So yang ini, awak akan gunakan rule apa? Dia macam rule dalam rule tau. So that's why saya pecahkan dia into chain dulu, baru saya guna rule lain. So this one, kalau awak tengok dekat sini, apa rule yang awak nak guna? Kat sini, clue dia dekat sini. What do you have over here? Power rule. Yes, power rule. Kita akan guna power rule. Dia bukan product rule. Kalau product rule, awak akan ada something dekat depan. Contoh, something kat depan ataupun dekat belakang lah. Okay, kejap saya padam this one. So let's say saya ada 4x square plus 1 power of 1/2 multiply with maybe 2x plus 1. Contoh. Okay, kalau saya ada this one, combinekan dengan this one, these two things. Okay, so yang ini baru saya kena gunakan product rule sebab saya ada square root function darab dengan linear function yang memang saya tak boleh nak expandkan dia. So depan jadi U, belakang jadi V. Itu kalau dalam case inilah, maksudnya memang yang itu kena guna product rule. Okay, tapi kita tak ada pun yang belakang ni. This one tak ada. Okay, so you don't have to use product rule. Right, so kalau product rule dia mesti ada dua benda. You need to have U and you need to have V. So kat sini ada satu benda sahaja. Okay, and then clue dia dekat atas ni, you have power. So bila ada power, kita akan gunakan power rule lah. Okay, so remember macam mana nak gunakan power rule. So power rule dia mudah sahaja. So kita akan bawa 1/2 in front. Okay, so bawa ke depan, dapat 1/2 dekat sini. Okay, and then just copy back everything that you have inside the bracket. Salin je balik. Okay, and then power akan less by 1. Kita akan tolak 1. So 1/2 minus 1, you get negative 1/2. Okay, so mana datang 8x ni? Where is this 8x coming from? Differentiation inside the bracket. Yes, okay. So always remember to differentiate inside the bracket. So kita differentiate everything dekat dalam ni. So saya ada 4x square plus 1. So bila differentiatekan, saya akan dapat 8x sahaja sebab plus 1 tu dah jadi 0. So differentiate constant akan dapat 0 kan. Okay, that's why lah saya dapat 8x. Okay, so let me write a note over here. So this is dx of 4x square plus 1. You nampak ke? Okay, so it's a derivative of 4x square plus 1. Okay, and then apa yang saya buat next is saya just simplifykan sahajalah everything. Okay, so saya ada 2 dekat sini. I have 1/2 here and then I have 8 dekat sini. So saya akan dapat 4. Okay, simplifykan dulu everything before masukkan balik dalam formula chain rule. Okay, and then for my cotangent pula, y equals to cot u. This one. Okay, so yang ini awak kena ingat lah. So macam mana nak, apa hasil differentiate cotangent? So kita akan dapat negative cosecant. This one. Okay, so yang ini follow sahaja this one. Kalau dekat sini U, dekat sini U jugalah. Kalau dekat sini 2x, dekat sini pun 2x. Tapi jangan lupa darabkan dengan derivative of 2x.
Okay, tapi dekat sini dia constant, dia linear saja, sorry. So bila differentiate U, awak still akan dapat 1 juga. So that's why dia tak payah darab dengan apa-apa pun sebab dia darab dengan 1 je. Okay, settle. Alright, so masukkan sahaja balik apa yang awak ada into your formula of chain rule. Okay, so kita akan masukkan negative cosecant square, this one as our dy du, okay, and then this one as our du dx. So masukkan sahaja into the formula. This is what you get. Okay, and then kita akan simplifykan everything. So nak simplifykan, basically kita rearrange everything and then apa-apa yang boleh disimplify, boleh cancel out, kita buat. Okay, so kita ada sekarang ni, we have 4 into front, okay, and then X pun saya bawa dia ke depan juga. Okay, sebab dia masih lagi cantik sebenarnya X dekat situ. Okay, so basically benda ni dia based on kita punya penglihatan lah. Okay, so kalau saya memang macam mana yang lagi sesuai, mana yang lagi cantik susunan dia. Okay, so for X kita akan bawa ke depan. Okay, so negative joinkan juga dengan diorang. So dapatlah macam ni. Okay, and then I bring this one dekat sini. Lepas tu saya just salin je balik yang ini, letak dekat belakang. Okay, so lastly apa yang saya buat is I substitute back what is my U. Kita kena masukkan balik U ni apa. So U adalah this one lah, everything. Okay, so kalau awak nak tinggalkan jawapan awak macam ni, okay, tak ada masalah. Okay, kalau awak nak jadikan the power negative jadi positif, bawa ke bawah pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, so dua-dua jawapan diterima. Right, so that's it for number 10E. Okay ke semua orang? 1 okay, Kuro okay? Okay, Miss. Alright. Okay. Alright, so last question. Okay, so 10F. Okay, so soalan 10F ni, bila kita tengok, kita ada Y equals to ln function. Okay, and then dekat tengah-tengah antara X ni, dia ada darab. Okay, this is a dot, kiranya darab lah, X times with X square plus 1 square. Okay, and then awak ada divide with square root blah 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 blah. Okay, so using the concept of ln, using the properties and laws of logarithmic function, okay, so kalaulah dia kalau dia darab dekat sini and then kalaulah dia bahagi dekat sini, you can split it. Awak boleh splitkan diorang ni by using plus and also minus. Okay, so itu jalan yang lebih mudah lah kiranya. Okay, so kita akan gunakan properties of log dulu. Nampak je ln, darab dan bahagi, terus pecahkan dia. Satu dapat tambah, satu dapat tolak. Okay, and then nak mudah lagi, kita ada power sekarang ni. So kita tak nak power ni, kita bawa dia ke depan. Okay, so we bring the power in front. This one bawa ke depan. 1/2 pun bawa semua ke depan. Salah depan. This one. Okay, sebab dia akan memudahkan kita nanti nak differentiate. Right? Sebab kalau awak tak bawa dia ke depan, let's say you didn't bring this one in front, nanti awak kena gunakan power rules. Okay, tapi still jawapan akhir awak sebenarnya sama sahaja. Okay, tapi kita nak memudahkan lagi kita punya hidup. So kita bawa ke depan, this one bawa ke depan. This one pun kalau ikutkan, boleh je kalau awak tak nak pecahkan dia by using properties of ln. Okay, so macam mana? Kalau tak nak pecahkan, so awak akan guna product rule. Product dan juga quotient rule. Okay, so kalau nak mudah, gunakan properties. Right? So this is the simplest form daripada saya punya soalan asal. Saya belum differentiate lagi. Right? So bila dah mudah macam ni, so barulah kita differentiate everything. Okay? So ln x differentiate, you will get 1/x. This is simple. Okay, so kita ada ln function dekat sini. So everything yang ada dekat tepi ln, kita akan bawa dia duduk dekat bawah. Okay, and then you need to multiply with the derivative of everything yang ada dekat tepi ln. Tapi bila differentiate x, awak akan dapat 1. That's why lah, this is what you get. Okay, and then yang ini pula, okay, so this one is actually a constant multiple. Okay, so awak ada constant dekat depan. So constant ni jangan kacau. Salin je balik constant tu. So constant and constant. Biarkan dia dekat situ. Okay, so our focus is just dekat sini sahaja. Kita nak differentiate yang ini sahaja.
Okay, so differentiating ln x square plus 1 will give you this one. So awak akan bawa everything duduk dekat bawah. So dia akan jadi 1 over x square plus 1. And then don't forget to multiply with the derivative of this one. Okay, awak dapat 2x macam tu. Okay, so saya tambah nota lah dekat sini. So this one is the d dx of x square plus 1. Okay, dah 7.50. Right, sikit lagi. Okay, so yang hujung ni pun sama lah. Okay, so the constant ni salin saja, letak dekat depan. Okay, and then our focus is just this one saja. Differentiate, awak dapat inilah. Okay, and then bawa everything ke bawah and don't forget to multiply with the derivative of everything yang tepi lon tu. Right, and then kita simplifykan semua. So dapatlah jawapan akhir macam ni. Itu sahaja. Okay, semua okey ke? Okay, Miss. Alright. Okay, so it's already 7:50. Awak ada kelas lepas ni kan? Alright, so we stop here. Saya jumpa kelas H31 kejap lagi pukul 9. Okay, saya nak masuk 9.4.